Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestin. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestin. Ya Allah, berikanlah pertolongan dan kemenangan kepada saudara-saudara kami di Palestin. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, petang hari ini insyaallah kita akan membaca ayat yang ke-20 dari surah Al-Furqan dalam majlis ilmu kita, ayat dan hikmah dari surah Al-Furqan. Dan ini adalah perjumpaan kita yang ke-6 dalam majlis ilmu ini, di mana surah Al-Furqan telah kita pun pelajari masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Dan surah ini boleh kita jumpai di dalam Al-Quran pada susunan yang ke-25. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah mengambil pengajaran, mengambil peringatan dari Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala sifatkan sebagai Al-Furqan, pembeza antara keimanan dan kekufuran, pembeza antara kebenaran dan kebatilan, pembeza antara petunjuk dan kesesatan. Allah Subhanahu wa taala namakan Al-Quran sebagai Al-Furqan, dan surah ini adalah surah yang mengambil nama dari nama Al-Quran itu sendiri yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Isi kandungan utama dari surah yang mulia ini ada pada dua perkara. Yang pertama berkaitan dengan Al-Quran sebagai pemberi peringatan, sebagai Al-Furqan, pembeza antara kebenaran dan kebatilan. Dan yang kedua adalah keimanan akan akhirat. Dan ini diantara ciri-ciri utama surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah. Allah Subhanahu wa taala banyak menyebutkan tentang ayat-ayat keimanan kepada Allah, ayat-ayat tentang keimanan kepada hari akhir. Ayat-ayat tentang keimanan di dalam surah Al-Furqan ini boleh kita jumpai mula dari ayat yang ke-10 sehingga ayat yang ke-77. Meskipun demikian, kita telah sebutkan dalam majlis ilmu yang lepas bahawa jika kita perincikan maka akan banyak perincian. Pada isi kandungan yang kedua, boleh kita perincikan dengan poin-poin yang telah kita bacakan dalam majlis ilmu yang lepas, bahawa mula dari ayat yang ke-10 sehingga ayat yang ke-20 adalah Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang keingkaran orang-orang musyrik, keingkaran orang-orang yang tidak beriman akan kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah menceritakan tentang bagaimana keadaan mereka di akhirat.
Dan karena dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, ayat yang kita akan baca adalah ayat yang ke-20, maka ia adalah penutup bagi bahagian yang pertama ini yang menceritakan tentang keadaan orang-orang musyrik yang ingkar kepada kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahagian yang kedua mulai dari ayat 21 hingga ayat yang ke-29, orang-orang yang tidak beriman, orang-orang kafir akan sentiasa mencari-cari alasan, memberikan alasan untuk menolak seruan dakwah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada bahagian yang ketiga, itu mulai ayat yang ke-30 hingga ayat yang ke-60, Allah Subhanahu wa taala memberikan perincian kepada kita bahawa setiap nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan mesti berhadapan dengan golongan orang-orang yang ingkar, golongan orang-orang yang tidak beriman, golongan orang-orang yang menentang kebenaran, menentang seruan dakwah yang mereka bawa. Dan pada bahagian akhir dari surah ini, Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada kita tentang sifat-sifat ibadur rahman, hamba-hamba kepada Allah Ar-Rahman. Sifat-sifat yang patut ada pada orang-orang yang beriman, dan sifat-sifat itu telah pun kita jumpai pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diri para sahabat yang telah pun dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang melayakkan mereka untuk disifatkan sebagai ibadur rahman. Siapakah ibadur rahman? Adakah kita boleh masuk dalam golongan itu? Tentu kita akan pelajari perincian itu pada bahagian akhir dari surah Al-Furqan, mulai dari ayat 61 sehingga ayat yang terakhir dari surah yang mulia ini. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seperti biasa kita dah tahu bahawa kitab utama yang menjadi rujukan di dalam majlis ilmu kita adalah kitab tafsir Ibnu Katsir, di mana ringkasan dari terjemahan tafsir Ibnu Katsir telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan boleh menggunakan ringkasan terjemahan tersebut untuk rujukan utama di dalam majlis ilmu kita. Dan kita terus masuk kepada ayat yang insyaAllah kita akan cuba untuk kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Dan jika ada soalan, ada kemusykilan tuan-tuan dan puan-puan, boleh terus bertanya, boleh buka mikrofon terus tanya berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari tanpa perlu menunggu masa di akhir pertemuan. Jika soalannya berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, ataupun tuan-tuan dan puan-puan juga boleh tulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini. Kita tengok kepada ayat yang kita akan baca. Itu firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Wa kana rabbuka basira. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Dan kami tidak mengutus rasul-rasul sebelummu, wahai Muhammad, illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Melainkan orang-orang yang tentu mereka makan, minum dan berjalan di pasar-pasar. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Dan kami jadikan sebahagian dari kamu sebagai ujian dan cubaan bagi sebahagian yang lain, supaya ternyata adakah kamu dapat bersabar menghadapi ujian itu. Wa kana rabbuka basira. Dan ingatlah, adalah Tuhanmu sentiasa melihat. Jika kita tengok kepada ayat ini, kita jumpai beberapa perkataan yang perlu kita kupas, beberapa perkataan yang perlu kita perincikan. Misalnya, di dalam ayat yang mulia ini kita jumpai perkataan al-mursalin. Kita jumpai perkataan al-mursalin yang diterjemahkan dengan maksud rasul-rasul. Mursalin yang diterjemahkan dengan maksud rasul-rasul ataupun para rasul. Di mana tambahan huruf ya dengan nun
di akhir perkataan al-mursalin. Itu adalah tambahan yang menunjukkan perkataan ini digunakan dalam bentuk jamak, menunjukkan bahawa perkataan ini digunakan dalam bentuk plural, sama seperti ketika kita menyebutkan perkataan muslimin, mukminin, salihin, yang bermaksud orang-orang Islam, orang-orang yang beriman, orang-orang yang saleh, di mana tambahan waw dengan nun di akhir perkataan atau ya dengan nun di akhir perkataan menunjukkan bahawa perkataan itu disebutkan dalam bentuk jamak, disebutkan dalam bentuk plural. Kita tengok di sini Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkataan al-mursalin yang diterjemahkan dengan maksud rasul-rasul. Yang diterjemahkan dengan maksud para rasul. Bukankah kita dah terbiasa menggunakan perkataan rasul untuk maksud rasul? Kenapa pula dalam ayat ini digunakan perkataan yang berbeza? Tidak digunakan perkataan rasul. Apa beza antara perkataan rasul dengan perkataan mursal? Di mana dalam ayat ini perkataan mursal disebutkan dalam bentuk jamak, disebutkan dalam bentuk plural, mursalin. Apa beza antara rasul dengan mursal? Dua perkataan ini ianya berasal dari akar perkataan yang sama. Berasal dari perkataan yang kita jumpai di dalam ayat ini, arsal. Di dalam ayat ini kita jumpai perkataan arsal. Mana perkataan arsal di dalam ayat ini? Di permulaan ayat Allah berfirman, "Wama arsalna." Di mana perkataan wa bermaksud dan, perkataan ma bermaksud tidak. Dan arsal bermaksud mengutus. Arsal bermaksud mengutus. Dan perkataan na bermaksud kami. Arsalna bermaksud kami mengutus. Ketika ditambahkan ma yang bermaksud tidak, maka bermaksud kami tidak mengutus atau tidaklah kami mengutus. Ma bermaksud tidak, arsal bermaksud mengutus, dan na bermaksud kami. Tadi dah kita sebutkan bahawa perkataan rasul dan perkataan mursal berasal dari akar perkataan yang sama, yaitu arsal yang bermaksud mengutus. Maka perkataan rasul bermaksud utusan, orang yang diutus. Demikian juga perkataan mursal bermaksud yang diutus ataupun orang yang diutus. Maka boleh kita katakan Muhammad adalah rasul, Muhammad adalah utusan. Boleh juga kita menggunakan perkataan Muhammad mursal, Muhammad diutus. Muhammad adalah utusan. Rasul dengan mursal memiliki maksud yang sama, utusan ataupun yang diutus. Dan di antara perbezaan antara dua lafaz ini, antara perkataan rasul dengan perkataan mursal, meskipun kedua-duanya memiliki terjemahan yang sama, utusan ataupun orang yang diutus, di antara perbezaan utamanya adalah perkataan rasul boleh disambungkan, diidhofatkan, disambungkan dengan perkataan Allah menjadi Rasulullah. Rasulullah yang bermaksud utusan Allah. Sedangkan perkataan mursal tidak. Perkataan mursal tidak boleh digabungkan dengan mursalullah. Tidak lazim digunakan perkataan itu. Yang digunakan di dalam Al-Quran adalah ungkapan Rasulullah. Meskipun dua perkataan ini berasal dari perkataan yang sama, yaitu arsal yang bermaksud mengutus, tapi dalam penggunaan ada sedikit perbezaan antara perkataan mursal dengan perkataan rasul, di mana perkataan rasul boleh disambungkan dengan perkataan Allah, Rasulullah. Sedangkan perkataan mursal tak lazim sebagai satu perkataan yang disambungkan dengan perkataan Allah. Al-Mursalin. Tadi kita dah sebutkan bahawa Al-Mursalin bermaksud rasul-rasul ataupun para rasul. Di mana tambahan ya dengan nun di akhir perkataan ini itulah tambahan yang menunjukkan bahawa ia adalah lafaz yang digunakan untuk bentuk jamak, lafaz yang digunakan untuk bentuk plural. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Wa ma arsalna.
dan tidaklah kami mengutus qablaka sebelum engkau. Sebelum engkau di dalam ayat ini tentu secara khusus tertuju kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tidaklah kami mengutus sebelum engkau wahai Muhammad minal mursalin, daripada para rasul yang Allah utus sebelum engkau. Juga di dalam ayat ini seperti biasa kita jumpai Allah Subhanahu wa taala menggunakan perkataan kami, arsalna. Allah di dalam Al-Qur'an banyak menggunakan perkataan kami. Dan perkataan kami di dalam Al-Quran, di dalam bahasa Arab klasik, lazim digunakan untuk bentuk pengagungan dan pemuliaan. Allah memuliakan dirinya di dalam ayat ini dengan menggunakan perkataan kami ketika Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan kepada kita bahwa Dia tidak mengutus mana-mana rasul sebelum engkau, wahai Muhammad, kecuali melainkan innahum, sungguh mereka, sesungguhnya, innahum, sesungguhnya mereka, la ya'kuluna. Perkataan la di permulaan perkataan la ya'kulun juga adalah satu perkataan yang berfungsi untuk menguatkan, untuk menegaskan. Perkataan la boleh bermaksud sungguh, perkataan la boleh bermaksud benar-benar. La ya'kuluna, mereka benar-benar makan. La ya'kuluna, mereka benar-benar makan. Ini menunjukkan kepada kita bahwa para rasul yang Allah Subhanahu wa taala utuskan, sama ada Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau rasul-rasul yang Allah Subhanahu wa taala telah utuskan sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka benar-benar makan kerana mereka benar-benar manusia, bukan dari golongan malaikat yang dipaksa untuk makan, tapi mereka layak kuluna, di mana huruf lam pada perkataan layak kulun adalah perkataan yang berfungsi untuk memberikan penegasan. Mereka benar-benar makan. At-ta'ama, la ya'kuluna at-ta'ama, mereka benar-benar memakan makanan. Yang mereka makan adalah makanan. Perkataan ta'am bermaksud makanan adalah perkataan yang digunakan untuk makanan yang kita biasa sebagai manusia memakannya. La ya'kuluna at-ta'am, mereka benar-benar memakan makanan. Wa yamshuna fil aswaq, dan mereka berjalan di al-aswaq, pasar-pasar. Mereka benar-benar makan dan mereka berjalan di pasar-pasar. Mereka berjalan di pasar-pasar, ini menegaskan kepada kita tentang makna yang tadi kita sebutkan bahwa para rasul adalah manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka dipilih oleh Allah sebagai rasul dari kalangan manusia, yang mana manusia memerlukan bekal makanan untuk diri mereka sendiri, dan mereka sebagai manusia perlu berusaha mencari jalan untuk mereka mendapatkan makanan itu. Dan di antara jalan utama yang digunakan oleh para nabi dan rasul adalah jalan yang sama seperti jalan yang digunakan oleh kebanyakan manusia untuk mereka mendapatkan rezeki dari Allah. Dengan jalan yang halal, mereka akan mendapatkannya melalui bekerja, mereka mendapatkannya melalui usaha, mereka mendapatkannya melalui perniagaan. Maka ungkapan wa yamshuna fil aswaq bukan setakat mereka berjalan di pasar, tapi ia memberikan kefahaman kepada kita seperti yang nanti disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, bahwa mereka pun mendapatkan harta benda mereka, mendapatkan makanan yang mereka makan melalui usaha yang halal, melalui jalan yang baik, yaitu perniagaan. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Waja'alna, dan kami jadikan ba'dakum, sebahagian dari kamu, li ba'din, kepada sebahagian yang lain. Waja'alna, dan kami jadikan ba'dakum, sebahagian kamu, li ba'din, kepada sebahagian yang lain.
siapa yang dimaksud dengan sebahagian kamu di dalam ayat ini, dan siapa yang dimaksud dengan sebahagian yang lain. Adakah maksud dari sebahagian kamu maksudnya adalah kami jadikan sebahagian dari kamu maksudnya adalah orang-orang yang beriman, liba'din kepada sebahagian yang lain, orang-orang yang tidak beriman, atau sebaliknya, kami jadikan kamu, wahai orang-orang yang tidak beriman, kepada orang-orang yang beriman, atau maksudnya adalah kami jadikan sebahagian dari kamu, wahai para rasul, kepada sebahagian yang lain, yaitu umatnya. Mana satu yang betul maksud dari ayat ini? Sebahagian dari kamu kami jadikan bagi sebahagian yang lain fitnah, ujian. Allah jadikan sebahagian kamu ujian bagi sebahagian yang lain. Adakah orang-orang yang kafir dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ujian bagi orang-orang yang beriman? Ataukah orang-orang yang beriman dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala ujian bagi orang-orang yang kafir? Atau kami jadikan sebahagian kamu, yaitu para rasul, ujian bagi sebagian yang lain, yaitu umatnya? Atau sebaliknya, kami jadikan kamu, wahai manusia, sebagai ujian bagi sebagian yang lain, yaitu para rasul? Mana satu yang betul untuk kita memahami ayat ini? Nanti kita tengok pada apa yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Atasbirun, adakah kamu semua boleh bersabar? Perkataan A bermaksud adakah, perkataan tasbirun bermaksud kamu semua bersabar. Huruf ta pada perkataan tasbirun bermaksud kamu, dan waw dengan nun di akhir perkataan adalah tanda yang menunjukkan bahwa lafaz ini digunakan untuk jamak, lafaz ini digunakan untuk orang ramai. Maka atas birun bermaksud adakah kamu semua bersabar? Bolehkah kamu semua bersabar? Wa kana rabbuka basira, dan adalah rabbuka Tuhanmu basira melihat, sentiasa melihat, maha melihat. Ayat yang tak berapa panjang ini, ayat yang pendek ini, di dalamnya banyak ilmu, di dalamnya banyak pengajaran. Tapi tentunya keterbatasan ilmu yang ada pada kita tidak akan mampu untuk mengupas semua ilmu dan pengajaran dari ayat-ayat Al-Quran. Kita hanya mampu untuk kongsikan sebahagian dari apa yang telah kita pelajari dan berpandukan kepada apa yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Kita tengok bahagian pertama dari ayat ini, firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma arsalna qablaka," dan tidaklah kami mengutus sebelum engkau, qablaka sebelum engkau wahai Muhammad, minal mursalin dari para rasul, illa kecuali melainkan, innahum sesungguhnya mereka, layak kuluna benar-benar mereka makan, at-ta'am makanan, wa yamshuna fil aswaq dan mereka berjalan di pasar-pasar. Itu terjemahan yang tak berapa cantik. Kita tengok terjemahan yang tepat. Dan kami tidak mengutus rasul-rasul sebelummu wahai Muhammad, melainkan orang-orang yang tentu makan minum dan berjalan di pasar-pasar. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, beliau berkata, Allah berfirman mengkhabarkan kepada kita tentang semua rasul yang diutus sebelum kamu, semua rasul yang diutus sebelum engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa mereka makan dan mereka memerlukan makan untuk hidup. Ini yang tadi kita sebutkan, bahwa keutamaan, kemuliaan para nabi adalah Allah pilih mereka dari golongan manusia. Dan bukti bahwa mereka adalah manusia, mereka benar-benar makan. Layak kuluna ta'am. Ada huruf lam yang memberikan penegasan. Layak kuluna ta'am, mereka benar-benar makan. Dan mereka memerlukan makanan untuk hidup. Yang artinya, jika satu bekalan asas yang diperlukan oleh manusia untuk manusia boleh hidup tiada pada mereka, maka para nabi dan rasul sama seperti manusia akan mati. Dan Allah Subhanahu wa taala
sebutkan di dalam Al-Quran banyak nabi-nabi dan rasul yang mati dibunuh oleh kaumnya, khususnya ketika kita tengah bercerita tentang Banu Israel yang banyak membunuh para nabi dan rasul. Artinya, dengan melakukan satu perbuatan yang memutuskan bekal kehidupan mereka, maka mereka akan mati. Kenapa? Sebab para nabi dan rasul berasal dari golongan manusia. Sehingga Imam Ibnu Katsir tegaskan kepada kita apa yang telah disebutkan di dalam ayat, bahwa mereka makan dan memerlukan makanan untuk mereka berkekalan hidup. Dan mereka berjalan di pasar untuk mencari rizki dan untuk berniaga. Mencari rizki yang halal di antara jalan untuk mencari rizki yang halal adalah dengan berniaga. Dan melakukan transaksi jual beli, tidak mesti seseorang terus duduk di pasar dan menghabiskan tempoh masa yang lama di pasar untuk dikatakan bahwa dia mencari rizki dan dia berniaga. Rasulullah SAW memang dahulu masa muda sebelum dilantik menjadi Rasul, Rasulullah SAW pernah menjadi seorang peniaga. Tetapi selepas Rasulullah SAW menjadi Rasul, Rasulullah SAW sudah berhenti dari pekerjaan tersebut, dan Rasulullah SAW telah cukup bekal dari kebun yang dulu dimiliki oleh Rasulullah SAW, dari ternak yang ada pada Rasulullah SAW, untuk Rasulullah SAW gunakan memberikan nafkah bagi dirinya, bagi ahli keluarganya, bagi orang-orang yang berada di bawah tanggungan Rasulullah SAW. Ternak milik Rasulullah SAW itu yang biasa digunakan oleh Rasulullah SAW untuk memberikan nafkah kepada ahli keluarganya. Sama ada dari susu yang dihasilkan dari binatang ternak tersebut, yang boleh diminum, boleh digunakan untuk Rasulullah dan ahli keluarga, dan boleh juga dijual belikan, atau dari daging binatang tersebut yang Rasulullah boleh memakannya, ahli keluarganya boleh memakannya, atau menjualnya kepada orang lain untuk mendapatkan bahan makanan yang lain. Itu diantara jalan utama yang digunakan oleh Rasulullah SAW untuk Rasulullah SAW mendapatkan rezeki untuk dinafkahkan kepada dirinya dan kepada ahli keluarga Rasulullah SAW. Rasulullah SAW berniaga tidak bermaksud Rasulullah SAW duduk di pasar, kemudian membuka kedai di pasar dan memperniagakan, menjual belikan barang di pasar. Itu mungkin dulu pada masa muda Rasulullah SAW. Tapi selepas Rasulullah SAW disibukkan dengan perkara yang lebih utama, lebih wajib bagi Rasulullah SAW, maka bagaimana Rasulullah berniaga, bagaimana Rasulullah SAW berjual beli. Terkadang Rasulullah SAW menjual dan membeli pada sahabatnya secara langsung, dan Rasulullah SAW juga pada sebagian masa yang lain Rasulullah meminta tolong kepada sebagian sahabat untuk memperniagakan, untuk menjualkan, untuk menjual belikan barang milik Rasulullah SAW, terutamanya adalah ternak milik Rasulullah SAW. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan menjual satu ekor unta, dengan menjual satu ekor biri-biri, ia adalah satu jumlah yang cukup untuk memberikan nafkah bagi Rasulullah SAW untuk ahli keluarganya untuk tempoh masa beberapa bulan. Dengan menjual satu ekor unta, dengan menjual satu ekor biri-biri ataupun kambing, ia cukup bagi Rasulullah dan ahli keluarga Rasulullah SAW untuk bekal makanan beberapa bulan. Maknanya Rasulullah SAW memang tidak makan duit sedekah, dan haram bagi Rasulullah dan ahli keluarga Rasulullah SAW untuk memakan dari hasil sedekah. Maka tepat apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir, Rasulullah dan juga para Rasul sebelumnya berjalan di pasar untuk mencari rezeki dan berniaga. Sama ada secara langsung memang berniaga seperti masa muda Rasulullah SAW, atau dengan menyuruh sahabat untuk memperniagakan
barang milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan nafkah, untuk Rasulullah memberikan nafkah kepada ahli keluarga baginda sallallahu alaihi wasallam. Rasul, para nabi dan rasul makan dan minum, memerlukan makan untuk hidup. Mereka berjalan di pasar untuk mencari rezeki dan perniagaan. Bukankah ini adalah kerja manusia biasa? Dan mungkin jika kita bandingkan Rasul dengan seorang raja, maka kita akan ketahui bahwa raja tidak akan berjalan-jalan di pasar untuk membeli barang, untuk menjual barang, tapi para Rasul melakukan perkara ini. Tidakkah ia merendahkan darjah seorang Rasul? Perkara seperti itu, kemuskilan seperti itu, dijawab oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala dengan beliau mengatakan, dan ini tidak bercanggah dengan keadaan dan kedudukan mereka sebagai Rasul. Kerana Allah telah memberikan kepada mereka sifat-sifat yang baik. Mereka makan dan minum, mereka membeli barang di pasar, mereka menjual barang. Itu tidak merendahkan kedudukan mereka sebagai seorang Rasul, kerana Allah telah memberikan kepada mereka sifat-sifat yang baik. Para Rasul, Allah berikan kepada mereka sifat-sifat yang baik. Akhlak yang mulia. Jika sifat yang baik dan akhlak yang mulia, di mana sahaja mereka berada, maka mereka adalah orang yang baik, orang yang akhlak mulia. Rasulullah berada di masjid, orang yang sifatnya baik, akhlak mulia. Rasulullah SAW berada di pasar, sifat yang baik, akhlak yang mulia, perkataan yang benar, amal yang sempurna, mukjizat yang menakjubkan. Itu Rasul. Tapi sebahagian dari manusia tak macam itu. Di masjid, macam seorang yang alim, seorang yang saleh, seorang yang taat pada Allah, pindah ke pasar, pindah ke tempat perniagaan, dah perangainya berbeza. Di masjid, akhlaknya lain, di tempat perniagaan, akhlaknya berbeza. Itu manusia, maka keberadaan mereka di masjid mulia, keberadaan mereka di pasar tak mulia. Sedangkan Nabi dan Rasul, Al-Imam Ibnu Katsir sebutkan, sifat-sifat mereka baik, akhlak mereka mulia, perkataan mereka benar, amal sempurna, mukjizat yang menakjubkan. Maka di mana sahaja mereka berada, mereka bagaikan intan permata, mereka bagaikan emas berlian. Diletak di atas tanah, tetap emas berlian. Diletak di kedai, maka tetap emas yang memiliki nilai yang tinggi. Itulah para nabi dan rasul, berbeza dengan kebanyakan manusia yang di mana dia berada, akhlak dia akan bertukar, sifat dia akan berbeza, kemuliaannya bertukar, dan perkataannya pun akan bertukar. Jumpa di masjid dengan orang itu berbeza dengan ketika kita jumpa dengan dia di tepi jalan. Di tepi jalan bawa kereta, dia mengutuk orang, sampai di masjid macam orang yang saleh. Itu manusia. Sedangkan Rasulullah SAW ketika dia pun pergi ke pasar, ketika para rasul dahulu makan, minum, mencari rizki, pergi ke pasar, keadaan mereka tetap sifat mulia, akhlak mulia, perkataan yang benar, amal yang sempurna, mukjizat yang menakjubkan. Mereka membawa bukti-bukti yang nyata supaya setiap orang yang berakal dan orang yang berpandangan lurus akan yakin akan kebenaran yang mereka bawa dari Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak bertukar-tukar karakter, mereka tidak bertukar-tukar perangai, tidak bertukar-tukar akhlak, mengikut kepada tempat, mereka tetap insan-insan yang mulia. Maka Allah Subhanahu wa taala ceritakan para rasul sungguh benar-benar makan dan benar-benar pergi ke pasar, tidak mengurangi sedikit pun kedudukan mereka yang mulia sebagai rasul, sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun." Jika kita tengok kepada perkataan-perkataan yang ada pada bahagian ayat ini, wa bermaksud dan,
Ja'al bermaksud menjadikan, na bermaksud kami, ja'alna kami menjadikan, ba'dakum sebahagian dari kamu, li ba'din untuk kepada sebahagian yang lain, fitnah. Perkataan fitnah bermaksud ujian. Perkataan fitnah bermaksud cubaan. Tasbirun tadi dah kita tahu, bermaksud adakah, tasbirun bermaksud kamu semua bersabar. Imam Ibnu Katsir sebutkan bahwa ia adalah ayat yang memiliki makna yang umum, kami menguji sebahagian kamu dengan sebahagian yang lain. Maknanya, semua manusia, sebahagian dari manusia adalah ujian bagi sebahagian manusia yang lain. Para rasul adalah ujian bagi umatnya. Umat para rasul adalah ujian bagi para rasul. Orang-orang yang beriman adalah ujian bagi orang-orang yang tidak beriman. Orang-orang yang tidak beriman pun akan menjadi ujian bagi orang-orang yang beriman. Semua manusia adalah ujian kepada orang yang lain. Bahkan dalam kehidupan sehari-hari kita pun macam itu. Suami adalah ujian bagi istrinya, istri adalah ujian bagi suami. Ibu bapa adalah ujian bagi anak-anak, dan anak-anak adalah ujian bagi ibu bapa. Guru adalah ujian bagi murid, murid adalah ujian bagi guru. Jiran adalah ujian bagi jirannya, sahabat adalah ujian bagi sahabatnya. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Dan kami jadikan sebahagian dari kamu ujian, cubaan bagi sebahagian yang lain. Perkataan fitnah, dia tidak bermaksud fitnah yang kita fahami dalam bahasa Melayu dengan maksud tuduhan, bukan. Perkataan fitnah di dalam Al-Quran, sebahagian besar perkataan fitnah di dalam Al-Quran digunakan untuk maksud ujian, untuk maksud cubaan. Dengan ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan itu, maka akan diketahui siapa di antara kamu yang taat dan siapa di antara kamu yang derhaka dengan ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Semua manusia, sebahagian manusia adalah ujian bagi sebahagian manusia yang lain. Macam mana kita boleh fahami perkara tersebut? Nanti di akhir nota ini Al-Imam Ibnu Katsir kongsikan kepada kita satu hadis yang menegaskan tentang makna yang tadi kita sebutkan. Kerananya Allah berfirman, wa kana rabbuka basira. Wa kana, dan adalah, rabbuka, Tuhanmu, basira, sentiasa melihat atau maha melihat. Perkataan kana jika digunakan untuk manusia, perkataan kana jika digunakan untuk benda, maka perkataan kana menunjukkan perkara yang telah berlalu. Perkataan kana bermaksud dahulu. Tapi kerana perkataan kana dalam ayat ini digunakan untuk Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala tidak bertukar keadaan. Allah tidak bertukar keadaan. Allah Subhanahu wa taala berkekalan. Itu di antara sifat Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala tidak bertukar mengikut kepada masa. Berbeza dengan manusia. Manusia akan bertukar mengikut kepada masa. Dulu muda, sekarang dah tak muda. Dulu hafalan kuat, sekarang hafal dah tak berapa kuat. Dulu tak faham, sekarang faham. Itu keadaan manusia. Tapi Allah Subhanahu wa taala maha berkekalan, sehingga ketika kita jumpai perkataan kana di dalam Al-Quran ataupun di dalam bahasa Arab digunakan untuk Allah Subhanahu wa taala, ia tidak kita terjemahkan dengan maksud dahulu. Dahulu Tuhan maha melihat. Bukan, tapi Tuhanmu adalah maha melihat dan sentiasa melihat. Allah Subhanahu wa taala maha melihat. Allah Subhanahu wa taala melihat siapa yang layak untuk mendapatkan wahyu daripadanya. Allah Subhanahu wa taala melihat, Allah Subhanahu wa taala tahu siapa yang layak untuk mendapatkan wahyu daripadanya. Jika kita tengok kepada apa yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, kenapa Imam Ibnu Katsir fokuskan kepada makna ini? Bukankah maksud basir bermaksud maha melihat segalanya? Tapi kenapa difokuskan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala kepada makna Allah melihat siapa yang layak untuk mendapatkan wahyu darinya? Ini kerana
Konteks ayat ini dan ayat-ayat sebelumnya tengah menceritakan tentang keingkaran orang-orang musyrik, penentangan mereka, dan soalan-soalan mereka. Kenapa Rasul yang diutus makan makanan dan berjalan di pasar? Maka ketika ayat ini ditutup dengan wa kana rabbuka basira, Allah Maha melihat. Allah Maha melihat, Allah tidak tersilap dalam memilih orang yang akan dilantik untuk menjadi rasul. Maka meskipun dia adalah seorang yang dahulunya berniaga di pasar seperti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala tidak tersilap, Allah melihat siapa yang layak untuk mendapatkan wahyu darinya, dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah di antara manusia yang layak untuk mendapatkan wahyu dari Allah, manusia yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi rasul, bukan sahaja rasul, pemimpin kepada para rasul, bukan sahaja pemimpin kepada para rasul, penutup para nabi dan rasul yang Allah Subhanahu wa taala utuskan. Dan makna yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, beliau kaitkan, tak berapa nampak tulisan di sini, mungkin boleh terus tengok di dalam nota yang saya kongsikan. Saya terlupa untuk tukar warna, dia menjadi warna yang lebih gelap, tapi ia ada di dalam nota yang saya dah kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ia ada pada surah Al-An'am ayat 124, Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah, yang bermaksud Allah lebih mengetahui di mana atau kepada siapa dia meletakkan risalah itu, siapa yang patut untuk dilantik menjadi nabi, untuk menjadi rasul. Allah tidak tersilap dalam menentukan seseorang untuk dia menjadi nabi, untuk dia menjadi rasul, untuk Allah letakkan padanya kemuliaan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Imam Ibnu Katsir memberikan penegasan kepada makna-makna yang tadi telah beliau sampaikan, dan Allah lebih mengetahui siapakah yang layak mendapatkan petunjuk kepada apa yang dibawa oleh para rasul dan siapa yang tidak layak. Tadi dah disebutkan, Allah tidak tersilap dalam memberikan wahyu. Semua nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan, mereka adalah orang-orang yang dipilih, orang-orang yang layak, orang-orang yang patut untuk mendapatkan wahyu tersebut. Sekarang, para rasul diutuskan kepada umat manusia, dan kepada siapa Allah utus mereka? Kenapa Allah utus pada bangsa itu? Kenapa Allah utuskan Nabi Musa kepada Banu Israel? Kenapa Allah Subhanahu wa taala utuskan Nabi Isa kepada Bani Israel pada ketika itu? Kenapa Nabi Nuh diutus pada ketika itu? Kenapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus sebagai rasul yang terakhir? Allah tidak tersilap. Allah tahu siapa yang layak untuk mendapatkan petunjuk kepada apa yang dibawa oleh para rasul dan siapa yang tidak layak. Allah tahu kenapa Allah memilih Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk diutus pada masyarakat Arab. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika Rasulullah diutus tidak diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada bangsa-bangsa yang lain? Kenapa tidak Rasulullah dilahirkan dari bangsa yang lain? Kenapa dipilih dari bangsa itu? Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allah dia lebih mengetahui di mana dia letakkan risalah itu, di mana, pada diri siapa, pada tempat mana, dan di masa apa Rasulullah SAW dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membawa risalah itu. Dan juga Allah Subhanahu wa taala mengetahui semua manusia. Siapa manusia yang beriman, siapa yang tidak beriman. Siapa yang layak untuk mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Orang-orang yang bersungguh pada petunjuk yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, orang yang bersungguh untuk mencari petunjuk dari Allah, Allah mesti akan tunjukkan kepada mereka jalan. Jika kita mahu mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala,
maka mesti ada usaha dari kita, mesti ada kesungguhan dari kita untuk mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Allah mampu untuk memberikan petunjuk kepada semua, tapi Allah Subhanahu wa taala memberikannya kepada siapa yang Allah kehendaki. Dan di antara yang Allah kehendaki adalah orang-orang yang bersungguh mencari petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada bagian akhir Imam Ibnu Katsir kongsikan kepada kita satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam, yaitu Iyad bin Himar radhiyallahu an, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah berfirman. Maksudnya Allah berfirman dalam satu hadis kursi. Dan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam hadis kursi itu, Allah berfirman, "Inni mubtalik wa mubtalin bik." Sesungguhnya aku akan mengujimu, wahai Muhammad, dan menguji denganmu. Ini yang tadi kita sebutkan bahwa Rasul adalah ujian bagi umatnya. Dan umat Rasul pun adalah ujian bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama ada yang beriman kepada Rasulullah atau yang tidak beriman, semua adalah bahagian dari ujian Allah Subhanahu wa taala untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabar atas birun? Adakah Rasulullah bersabar dengan perangai umatnya, perangai para sahabatnya? Sebab para sahabat Rasulullah banyak. Ada yang tua, ada yang muda, ada lelaki, ada yang perempuan, ada yang satu kampung dari Rasulullah, ada yang berasal dari kampung yang berbeza, ada yang tutur bahasanya sama dengan bahasa yang biasa digunakan oleh Rasulullah dalam bertutur sehari-hari, ada yang bahasa mereka jauh berbeza dengan bahasa yang biasa digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang berasal dari golongan yang kaya, ada yang berasal dari golongan yang miskin, ada yang telah terpengaruh dengan pemikiran orang-orang Yahudi, ada yang jauh dari perangai orang-orang Yahudi. Maka semua sahabat, semua umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah bagian dari ujian Allah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita semua bersaksi Rasulullah telah pun bersabar, telah pun berjaya dalam menghadapi ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Itu umat Rasulullah, ataupun para sahabat Nabi, ataupun umat manusia yang hidup di persekitaran Rasulullah pada masa Rasulullah adalah ujian Allah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu bagaimana kita memahami Rasulullah adalah ujian bagi para sahabat, bagi umat manusia pada ketika itu? Perkataan ujian di sini bukan bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah kesusahan bagi para sahabat, tapi tentunya mukjizat yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dinampakkan kepada para sahabat adalah untuk menguji siapa yang beriman di antara mereka, siapa yang tidak beriman. Perintah yang Rasulullah perintahkan kepada para sahabat adalah ujian. Siapa di antara mereka yang taat dan siapa yang tidak taat. Ayat-ayat Al-Quran yang Rasulullah bacakan adalah ujian. Adakah semua akan beriman ataupun tidak? Dan Rasulullah SAW akan berkekalan menjadi ujian bagi semua umat manusia meskipun Rasulullah SAW telah tiada. Kerana ketiadaan Rasulullah SAW bersama dengan kita, ketiadaan Rasulullah SAW bersama dengan umatnya tidak menunjukkan bahwa risalah Rasulullah telah berhenti, kerana apa yang Rasulullah SAW ajarkan, apa yang Rasulullah SAW tinggalkan, ia masih ada bersama dengan kita. Rasulullah SAW ajarkan Al-Quran, Al-Quran berkekalan ada pada kita. Rasulullah SAW bawa kepada kita petunjuk, petunjuk yang Rasulullah bawa kepada umat manusia berkekalan sehingga sekarang, petunjuk dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu semua adalah ujian bagi kita. Ujian adakah kita mahu beriman kepadanya atau tidak? Ujian adakah kita mampu untuk terus istiqamah untuk mempelajarinya ataupun tidak? Ujian adakah kita mahu mengamalkan
apa yang disuruh oleh Rasulullah meskipun Rasulullah telah tiada, tidak lagi duduk bersama dengan kita, ataukah kita akan meninggalkannya. Semua itu adalah ujian. Atas birun, adakah kita semua boleh bersabar dengan ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan? Dan bersabar di sini bukan bermaksud bersabar dalam menghadapi musibah, tapi bersabar dalam menjalankan perintah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkan kepada kita, dan bersabar dalam menjauhi perkara-perkara yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang kita daripada melakukannya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ini bagian akhir dari nota tafsir Ibnu Katsir, dan kita tengok kepada beberapa poin pengajaran dari ayat yang mulia ini. Yang pertama, pengajarannya adalah kita patut menjadikan para nabi sebagai contoh dan teladan. Bukan saja Muhammad SAW, tapi semua Rasul yang Allah ceritakan kepada kita di dalam Al-Quran, kisah hidup mereka adalah contoh teladan bagi kita. Dari kisah Nabi Adam, banyak pengajaran. Dari kisah Nabi Nuh, dari kisah Nabi Yusuf, dari kisah Nabi Ibrahim, dari kisah Nabi Isa, Musa, semua kisah Nabi adalah contoh teladan bagi kita umat Rasulullah SAW. La nufarriqu baina ahadim mir rusuli. Kita tidak membeza-bezakan di antara satu pun Rasul yang Allah utuskan. Dan yang kedua, segala yang ada di dunia adalah ujian dari Allah. Manusia adalah ujian bagi sebagian manusia yang lain. Rasul ujian bagi umatnya, umat pun ujian bagi Rasul. Dan yang terakhir, bersabar dalam menghadapi ujian dan cobaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena bersabar bukan saja dalam menghadapi ujian berupa kesusahan, tapi bersabar dalam menjalankan ketaatan kepada apa yang dibawa oleh Rasul dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Rasul juga bahagian dari kesabaran itu. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Semoga ada manfaat dari majlis ringkas kita di petang hari ini. Walhamdulillahirabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Salam tuan. Tuan. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan. Jazakillah khairan, jazakumullah khairan puan.